Hi guys, untuk video kali ini saya akan tunjukkan cara-cara membuat pendaftaran akaun repository institusi atau IR. Mula-mula, pergi ke laman web perpustakaan Unimed. Lepas tu, tengok kat sebelah atas pada tab Using Us. Kemudian, terus ke bahagian Resources dan pilih Digital Repository. Lihat sebelah kanan laman web Digital Repository, pada bahagian My Account, klik register. Okey, masukkan alamat email. Pastikan email yang sah ya, dan klik register. Sekarang, semak email yang dimasukkan tadi. Anda akan mendapat email pendaftaran akaun DSpace. Klik pada link yang diberikan. Langkah terakhir, lengkapkan borang pendaftaran dan klik butang Complete Registration. Kini, anda boleh terus menggunakan kemudahan repository digital yang disediakan. Selamat mencuba. Sebarang pertanyaan, sila hubungi maklumat yang tertera. Terima kasih.